istri itu. Bercerai gitu. Dan cuma terbeli. Mami beri kata ni tu, tu ni percaya yuk kena, atau ini dah adik adik kini jahpit leda, balai sejen. Mami ni tu na, tu ni yuk kena peraya 8 baje, berapa kena? Hei, beli dulu kita orang yuk kena je. Paling ni. Nama tu kita tu ni. Kita masa kita. Mana tak kita dah dia. Papa nama beli tu. Cikgu kena. Siak. Cikgu kena nak kedok. Siya kan? Siya, anak ramai ya iya kan? Bila tu bandar dia? Iya. Iya tu enggak tu. Test. Ah, apa ke? Apa ke cikin kena ke? Ayo macam cikin kena sana? Lantam. Hah? Selama jam muka hara kena sih. Adik kete. Adik kete bukan dua kete kena haram kena. Ramai kan thila tu tinggal saja. Bang jik kena dar ke bang dar kena beli. Bawa ke, kami macam kete tinggal sana, ha? Cik kete tinggal. Oh, na, bobuin kena sana. Bercerai itu. Bercerai gitu. Dar ke beli. Alam masa tu. Cepatna. Adik ketik dia. Ini tu tak aku jom komplit na. Ini tu tak jom sajapan cila mama ora. Kare mama ora. Cila. Nyal lekang mati ke dalam. Tino pas mel bang. Katai. Hawarong. Jaldi hawarong. Udin bapa ni tu jadi rari maya sudah mati dulu ya. Pokoknya cepat payah lah dulu kena hai kutina dulu lah. Dil kita ni lakukan apa? Dil kita. Aro, hejuma, nak terus betul tak? Uyung kata ni ada, dan duduk tu banyak macam tu. Aro, saya sunyi ko tu lakukan, sama sunyi ko. Dalam mama jom macam la. Dala. Baja mah. Dala apa lagi? Oh, apa. Ha. Sunu. Ha. Apa orang saya? Apa orang. Mam gitu. Mam. Hanan tak betul kan? Hanan. Mama. Kasih culu mama saya. Hani baju ma. Kalau duduk baju ma. Mama. Jom kat mana ko? Kerjakan. Mama. Bubu coba tama ko. Mama sana ko. Kostum apa tu jangan deh. Ha, hoi korakana. Ha, unku tatak kau masa. Ha. Lema ado bang jomin.
Siapa? Hana ni kecil mana? Noda sama noda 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 noda. Huding bapa sah kedai jatuh huding bapa. Acha bapa ko bapa ko masa masa hai hai hai. Iya masa masa puspa ko masa masa puspa je kan boleh. Masa masa masa. Mama buka. Puspa.